Tumpahan kimia jenis merkuri dilapor berlaku di Klinik Pakar Hospital Umum Sarawak, Kuching semalam. Ini merupakan kes ke-20 melibatkan tumpahan merkuri diterima pihak bomba tahun ini. Difahamkan alat uji tekanan darah di dalam bilik doktor pakar didapati mengalami kebocoran merkuri pada berbuli di dalam kotak alat tersebut. Menurut Komander Hazmat PBK2 Nur Zainuddin Marzuki, serbuk sulfur digunakan bagi proses scraping, seterusnya dicuci menggunakan cecair disinfectant. Bilik ditutup dan penyelia jururawat bertugas dinasihat supaya tidak menggunakan bilik tersebut selama 2 jam.